Jiran saman makcik ni sebab ayam dia berkokok. Bising betul bilang. Rupanya mereka cari pasal dengan salah orang. Ini Morris, si ayam jantan paling famous di Perancis dan ini Makcik Corin. Makcik Corin dah bela si Morris ni sejak dia anak ayam lagi. Dah bertahun-tahun mereka hidup harmoni. Setiap pagi syak pukul 6, Morris akan buat kerja dia berkokok. Cak je hujan. Cak tu ribut. Ada sepasang suami isteri dari bandar pindah duduk belakang rumah Makcik Korin. Tiba-tiba mereka datang sound Makcik Korin. Ayam kau bisinglah. Pukul 6 pagi memekak. Aku pindah kampung nak tenang. Bukan nak dengar ayam meroyan. Walaupun jiran baru tu besar kepala, Makcik Korin steady je. Dia harmoni. Dia terima teguran tu. Dia kurung si Morris dalam reban sampai pukul 8 setengah pagi baru dia lepaskan. Dia soundproof reban ayam dia dengan kotak. Makcik Korin dah cuba elak konflik habis habis-habisan Tapi walaupun dia dah buat macam-macam Jiran tu tetap tak puas Akhirnya mereka saman Tuntut ganti rugi rm ringgit Dan mereka nak ayam tu belah dari situ Nah, sinilah mereka silap Mereka ingat orang tua ni akan kecut perut Selepas diugut Lu rembat, rembat. Kasih sengal Diam-diam ubi berisi Diam-diam makcik Korin ada bisa sendiri Makcik Korin lancarkan kempen solo Selamatkan Morris Dia kumpul orang-orang kampung Dia cerita Berita perangai jiran Poyo tu, dia jual baju Tim Morris. Dia kempen hari-hari demi keadilan ayam dia berkoko. Atas usaha makcik Corin, berita ayam si Morris dah viral satu Perancis. Pada hari perbicaraan, suasana mahkamah dah macam kes jenayah besar. Jiran tu sampai takut hadir mahkamah jadi peguam je hadir. My clients have nothing against animals in general or against the countryside. But they feel they are victims of noise nuisances. Akhirnya, mahkamah tolak saman tu. Jiran Poyo tu bukan je kalah malu. Hakim arahkan mereka bayar pampasan kat Makcik Corin. Lepas tu, Parlimen Perancis gubal undang-undang baru bernama Sensory Heritage Law. Menjadikan bunyi kokokan ayam warisan negara. Sekarang bunyi ayam dilindungi undang-undang. Tak boleh disaman dah sampai bila-bila. Itu dia kisah seekor ayam yang berkokok eh. Waalaikumsalam kepada yang semua yang telah memberi salam. <laughs> Terima kasih 7Y. Waalaikumsalam. Dan kepada yang baru masuk, assalamualaikum dan salam sejahtera. Alhamdulillah kita dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu lagi hari ini hari Ahad, 6 hari bulan Syakban tahun 1447 Hijrah bersamaan 25 Januari tahun 2026 kira-kira 3 -kira minggu lagi kita akan menyambut bulan Ramadan bulan yang mulia. Maaf semalam saya tak dapat nak bersiaran sebab siangnya ada dua kenduri dan malamnya lepak dengan kawan-kawan lama yang saya jumpa masa kenduri tu. Jadi balik dah lewat dah letih sangat. Jadi ada beberapa orang pendengar yang tanya apa jadi dengan Venezuela? China dan Amerika di Venezuela, China dengan Amerika dekat Amerika Selatan ni. Itu satu persoalan yang menarik ya. InsyaAllah saya akan kupas sedikit hari ini. Tapi kalau nak kupas pasal geopolitik Venezuela ni, Venezuela, China dan Amerika ni lebih baik kita fahami secara menyeluruh ya, tentang apa yang sedang berlaku di Amerika Latin secara keseluruhannya lah. Ya. Dan kaitannya dengan pengaruh China dan juga Amerika yang di rantau, berebut pengaruh di rantau tu ya. Aha, tapi ada satu yang semalam saya tengok eh, ya, ada satu slide ni. Uh, acting uh, President of Venezuela, Desli Rodriguez. Uh, Rodriguez. Washington gave us 15 minutes, to, 15 minutes to accept its demand or we will be killed. Uh, maknanya Amerika ni dah bagi warning kat dia. Ah, eh? uh, supaya penuhi segala permintaan dia, buang hajar betul Amerika. Eh? Tapi saya tak rasa Venezuela akan mengalah lah. Eh? Uh -huh. Sebenarnya, apa yang sedang berlaku di Amerika Latin ni jauh lebih panas eh, daripada apa yang kita sangka dan lebih besar dari apa yang kita tengok berlaku di Venezuela baru-baru ni ya. Sebabnya lah perebutan pengaruh ekonomi akan menyebabkan gerakan ketenteraan dan bukan sahaja Venezuela yang terlibat eh dalam perebutan pengaruh di antara Amerika dengan China di Amerika Selatan ni. Ianya melibatkan juga Argentina, Argentina, Cuba, Mexico, Peru, Chile, Brazil, Panama dan Bolivia eh beberapa nak boleh hampir semualah. Uh, negara di Amerika Selatan tu kan eh, sebabkan China dah banyak bantu dia orang eh. Uh, Argentina tu yang pro Trump tu pun eh uh, rapat juga dengan China eh walaupun uh, Trump uh, uh, tolong dia menang pilihan raya eh, dia siap warning rakyat Argentina dia kata kalau kau bagi presiden lagi satu tu menang yang tak pro Amerika tu aku akan buat sekatan ke atas Argentina eh. Ah uh, sebab itulah Argentina mm, sebelum ada uh, presiden dia menang pilihan raya dia nak masuk Brexit lah. Dah menang pilihan raya eh. Kena geretak dengan Trump tak jadi masuk BRICS eh. Tapi sebelum tu, kita dengar apa kata Presiden Donald Trump ni selepas dia tangkap Presiden Venezuela dan juga kenyataan balas eh seorang jurucakap uh, saya tak tahu lah dia jurucakap rasmi tapi dia ni Memang selalu lah cakap dia boleh pakai lah. Iaitu Victor Gao, eh, seorang bekas diplomat dan juga merupakan uh, boleh dikatakan jurucakap rasmi lah kerajaan China berkenaan dengan isu-isu geopolitik. Kita dengar eh, video dia. the united states sent a clear message to china with the capture of maduro and that is to stay away from latin america we don't want to have china there china will never buy any story by any country in the world that they have the military capabilities to deny china's access to the great continent of latin america no way if they want to have war they will get war dia Presiden trump tu kata dia tak akan biarkan china bertapak di venezuela eh atau keluar daripada amerika dia nak um, china ni keluar daripada amerika latin dan victor gao eh jurucakap rasmi kerajaan china ni apabila ditanya oleh wartawan amerika kata eh dia kata china tak pedulikan ancaman daripada mana-mana negara di dunia yang ingat dia orang tu ada kekuatan ketenteraan dan nak gunakan kekuatan ketenteraan tu untuk menghalang peluang china untuk berdagang dan berurusan dari segi ekonomi dengan mana-mana negara amerika latin eh tidak sama sekali ya. Dia cakap no way ya. Dan dia kata kalau mana-mana negara nak sangat berperang dengan China, ha, peranglah yang dia orang akan dapat. Eh. Ini satu kenyataan yang keras ya. Eh. Kenyataan Victor Gao tu perlu diambil serius lah oleh Amerika sebab Victor Gao ni bukan kecil-kecil anak Eh. Bukan calon-calon orang Eh. Dia ni dah jadi jurucakap kerajaan China ni. yang cakap ni dia cakap dia ni memang boleh pakai ya. Dia ni bekas diplomat eh, dan sentiasa dipanggil Victor Gao ni sentiasa dipanggil untuk berucap di forum-forum antarabangsa. Bagi mewakili China, bahasa yang digunakan bahasa mudah dan jelas dan tak guna bahasa diplomatik macam bahasa yang Menteri Luar China pakai, perdana Menteri China pakai, maupun Presiden China pakai, ya bahasa dia bahasa mudah, straightforward, ya. Tapi maksudnya sama saja. Jadi apa yang menariknya keputusan Amerika nak dapatkan pengaruh orang ni secara serius di Amerika Latin adalah sejak beberapa tahun dulu lagi, ya. Amerika ni memang nak dapatkan pengaruh dekat-dekatan. Bapak dulu lagi ya. Eh? Ini berikutan jumlah dagangan di antara China dengan negara-negara Amerika Latin ini telah meningkat berpuluh-puluh kali ganda sejak 20 tahun lepas ya. Eh? Uh, dalam tahun 2003, jumlah dagangan di antara China dengan uh, semua negara-negara Latin Amerika ini hanyalah 12 bilion dolar eh? ya pada tahun 2023, 20 tahun kemudian, ya, eh, dia meningkat kepada 450 bilion dolar dan pada tahun 2024 melonjak sampai 540 bilion dolar. Ah, mana Amerika tak menggelupoh kan? Eh? Ah, kita dengar apa kata pengurusi Southern Hemisphere daripada Jawat Jabatan Luar Negara Amerika ni pada tahun 2023, ya, eh? dua tahun lepas eh? sebelum ah, sebelum ah, Trump jadi presiden lagi eh dan kenyataan balas Victor Gao apabila ditanya tentang perkara tu baru-baru ni eh ah. Today, I am here to announce that great power competition is back in the Americas. The hammer and the sickle has returned in full force, and the Chinese Communist Party's first order of business is to own Latin America, our backyard. China has secured a presence in Latin America through what we could call a Trojan horse strategy to become the number one trading partner in our region. Let me repeat it our hemisphere has been invaded by China, and they are now the number one trading partner in the region number one trading partner in the region. 20 years ago, they traded 12 billion. 20 years later, 20 years later, last year, they hit $450 billion. That is a 3,000% increase. For many decades, the United States in particular has completely neglected engaging with Latin America on the economic front to such an extent that there has been a huge demand for capital for technological engagement as well as for mutually supportive economic engagements of all kinds especially in terms of trade involving huge amount of commodities and produce produced in Latin America that is the background the message from the Trump administration has been clear it wants china to stay away from the americas do you think we'll see a china retreat from the region First of all, President Trump and the U.S. government's pretense that they can uh, resurrect the Monroe Doctrine or insert the Dongruo Doctrine to Latin America is completely false. It will never be allowed to happen. China will never allow that to happen. That's the first point. The second point is that China will continue normal economic and trade relations with all the countries in Latin America. Thirdly, depending on what the United States can do, for example, seizing oil tankers registered in Hong Kong or elsewhere, for example, I think China's Pledge that they want to defend all the legitimate interests of China in all corners of the world is real and can be backed up by military capabilities. So don't exclude the possibility that if the United States really misbehaves and continues to bully other countries, seizing the assets on the high sea and committing piracy, for example, then they may force China to send military uh, convoys to Latin America to protect. The legitimate business interests of China. That probably will corner the United States. Are they really ready for a battle with China? Uh, uh, ada yang tanya apa moral of the story pasal cerita ayam, sebenarnya tak ada saya cuma nak, uh, nak tunjuk video tu dan nak, nak bagi kredit kepada kilat kilau eh. dia ada channel dia, kilat kilau dia ni selalu buat video-video yang menarik eh. walaupun video tu singkat dalam 3 minit eh. tapi kerja nak buat video tu kadang-kadang berkejam-kejam juga, ya. Eh. Uh, jadi bagi kredit ke dia lah. dan saya suka tengok video-video dia nak kongsi lah yang mana video-video menarik tu gitulah eh. uh, kenyataan Victor Gao eh. jelas sekali yang Amerika ni dah lama eh, dengan peningkatan jumlah dagangan dan kerjasama ekonomi di antara China dan negara-negara Amerika Latin termasuk Venezuela ni. Eh. Jabatan Amerika, eh, jabatan luar negara Amerika ni menganggap China ni dah menjajah negara-negara Latin Amerika. Eh. <San takeaways> Victor Gao pula bila ditanya tentang tu dia kata itu salah Amerika lah. Eh. Selama berpuluh-puluh tahun dia kata Amerika ni tak peduli pun pasal pembangunan serta infrastruktur di negara-negara Amerika Latin. Eh. Dia orang hanya berminat eh Amerika ni hanya berminat nak korek hasil bumi negara-negara Amerika Latin tapi bila datang bab nak bagi pinjam duit, nak melabur, nak besarkan pelabuhan, nak buat jalan kereta api, nak buat jalan raya, nak buat stesen jana kuasa elektrik dan sebagainya. Syarikat-syarikat Amerika ni lihat nak melabur ha, di Latin Amerika ni ha, sebab bank-bank perdagangan -bank perdagangan Amerika pun lihat nak bagi loan. Eh. Ha, dia tak macam China. Dia senang bagi loan. Eh. Sebab apa? Ha, dia tengok long term. Eh. Jadi China pula hanya dah dia kata, eh, Victor Gao ni kata, kita bukan menjajah. China ha, China hanya datang nak memenuhi keperluan negara-negara Amerika Latin yang Amerika tak dapat nak penuhi. Ya. Eh. Amerika Latin ni nak infra, dia nak loan. Amerika tak boleh bagi. Macam-macam ya. kalau kalau bagi projek kat syarikat Amerika pun mahal nak mampus eh. Ha. Jadi bila ditanya eh, Big Tegau ni bila ditanya tentang kenyataan Donald Trump ni pasal mahukan China ni keluar daripada benua tersebut eh, benua Amerika Latin ni. Big Tegau kata eh, dia ni jurucakap rasmi kerajaan eh, China kata Amerika jangan nak mengada-ngada lah eh, dan nak terus berhayal dengan Monroe Doctrine ataupun Donroe Doctrine yang mengatakan Amerika Selatan tu milik Amerika eh. Dia kata semua negara situ bebas eh. maknanya ada ada uh, kedaulatan masing-masing eh. Aha, doktrin yang berusia 20, 200 tahun eh, Monroe doktrin yang berusia 200 tahun tu dah lapuk dia kata eh. China tak akan biarkan Amerika memonopoli eh, ekonomi Amerika Selatan secara tidak adil dan secara paksa eh. ha. Jo ekonomi ni penting eh, sebab apa selalunya eh, kebanyakan perang bermula daripada isu ekonomi lah eh. Aha, tapi sekarang ni makin panas eh. jadi China dia kata akan terus berurusan dalam bidang ekonomi dengan semua negara Amerika Latin ah ha, ini dah panas ni kan ah itulah Amerika man. Jadi ada kata kalau Amerika ni terus nak berlagak macam lanun dengan merampas kapal-kapal tangki minyak yang dihantar ke China daripada Amerika Latin ni dan terus buli negara-negara Amerika Latin, Tegau ni kata dia tak menolak kemungkinan yang satu hari nanti China akan terpaksa hantar tentera dia orang untuk melindungi kepentingan dia orang yang sah di negara-negara tersebut. Maknanya ah kalau Amerika ni terus buat hal, dia tak menolak kemungkinan, itu bahasa lembutnya lah. Ah yang dia akan hantar China Cina akan hantar tentera. Maknanya dia kata kalau kau something lagi kita hantar tentera lah. Eh. Jadi persoalannya menurut Victor kau ni adakah Amerika sudah bersedia nak bertempur dengan China? Eh? Itu satu kenyataan yang amat keras. Eh. Macam mencabar. Eh. Jadi kesimpulannya yang saya nak bagi tahu, eh, isu yang berlaku dekat Venezuela tu hanya sebahagian kecil saja daripada masalah dan konflik yang akan meletus dengan Amerika di menu Selatan. Eh, maknanya, konflik Amerika dengan China di uh, benua Amerika Selatan ni bukan sahaja di Venezuela eh di banyak negara eh di Bolivia ada di Peru ada di Chile ada di uh, Argentina uh, di Brazil ada di Panama ada eh Aha. hakikatnya sementara Amerika ni duk sibuk perang eh serang Iraq serang Afghanistan serang Libya serang Syria dan dalam masa 20 tahun lepas China diam-diam, eh, masa Amerika sibuk berperang, China diam-diam dah menjalin hubungan baik dengan hampir ke semua negara-negara Amerika Selatan. Jadi itu salah China lah. Eh sorry, itu salah Amerika lah kan. Ah eh? kata Big Tegau, eh, kau sibuk duk berperang, kita sibuk berdagang. Eh? Jadi China dah terlibat dengan projek uh, buat uh, membina... Uh, 37 buah pelabuhan di negara-negara Amerika Selatan Eh. Uh, sama ada dibuat pelabuhan baru ataupun dibesarkan dan modernkan pelabuhan-pelabuhan tu Eh. Ha. satu lagi, bukan setakat minyak saja yang China cari di Amerika Selatan ni eh. Dari pergi daripada segi bekalan litium eh. China pula eh sejumlah besar bekalan litium eh. Litium ni untuk buat bateri lah, bateri kereta lah, bateri telefon eh. Ah, eh, kereta lain datangnya daripada Chile, Argentina dan Bolivia eh. Ah, ha. kawasan di antara Chile, Argentina dengan Bolivia ni, dia, tiga negara ni uh, bersepadan eh. Dikenali sebagai di Lithium Triangle eh. Dan dikatakan mengandungi simpanan litium kira-kira 60% daripada jumlah simpanan litium dunia yang mana paling banyak dekat lah ha, dan semuanya China bagi korek eh <laughs> ha, sama ada dia orang korek sendiri jual kat China atau China korek eh ha. jadi baru-baru ni eh, litium dijumpai di satu kawasan dekat hutan dekat Venezuela yang dikatakan simpanan litium dekat Venezuela tu yang kedua tertinggi di dunia eh, di belakang Bolivia Bolivia tertinggi tapi tak banyak bezalah Bolivia ada 23 juta dan eh, dia punya reserve tu Uh, Venezuela dikatakan ada reserve sebanyak 21 juta tan eh uh, itu juga jadi perebutan di antara China dengan Amerika tapi China dah masuk awal-awal dah siang-siang dah masuk dah melabur eh bukan saja melabur untuk korek eh uh, dia melabur untuk buat jalan raya jalan kereta api ke kawasan tu supaya senang nak keluarkan lithium tu tiba-tiba eh. uh, Amerika datang dia suruh China keluar pula eh uh, China dah sign agreement 40 tahun eh uh, nak korek kawasan tu tapi share profit lah, bukan dia ambil semualah eh. uh, dengan kerajaan Venezuela eh Ha, jadi negara-negara Amerika Latin ni, bukan saja Venezuela, ya, membekalkan hampir satu per tiga daripada jumlah makanan yang China import daripada seluruh dunia. Maknanya, satu per tiga daripada makanan yang China import ni datangnya daripada negara-negara Amerika Latin macam Argentina, Brazil, semua tu. ya. Ha, jadi, Amerika Selatan ni sangat penting untuk China, eh, import makanan kat situ, lithium dekat situ, minyak pun ah, daripada Venezuela, eh, ah, minyak daripada Venezuela tak banyak lah. Tak sampai 5% daripada keperluan ah, minyak China ni datang daripada Venezuela. Eh. Dan tapi syarikat-syarikat pengeluar kereta eh, ah, China ni macam BWD ni dah lama dah buka kilang eh, dekat Brazil dan dekat Mexico. Eh. Jadi untuk mengetahui. Sejauh mana penglibatan dan pengaruh Amerika dan kemungkinan berlaku konflik di antara Amerika dan China di Amerika Selatan ni, eh, kita kena tengok satu persatu. Eh. Ah, cuba kita tengok, mulakan dengan Panama. Eh. Panama pun ada konflik besar dengan Amerika, di antara China dengan Amerika. Kita tahu eh, yang terusan Panama ni merupakan laluan penting untuk kapal nak lintas daripada Lautan Pasifik ke Lautan Atlantik, Jalan Pintas. Kalau tak ada terusan Panama, dia kena ikut jalan jauh, turun bawah, bucu tu, naik atas balik. Eh? Ha, jadi, terusan ni dibina dulu lah. Lama dulu oleh Amerika. Dan setelah beberapa lama, diserahkan oleh Amerika kepada Panama. Serah balik lah. Eh? Jadi, sejak Trump jadi Presiden ni, dia banyak kalilah dia ugut nak sekat China daripada menggunakan terusan Panama ha, dengan mengambil alih terusan uh, Panama tu. Eh? Ha, tapi, dua syarikat Hong Kong ni dah beli saham dekat Terusan tu eh dah lama dah. Jadi Trump ni diarahkan syarikat Amerika beli saham tu daripada dua syarikat Hong Kong ni dengan tawaran harga yang lumayan supaya bila Amerika kontrol terusan ni ah dia nak kenakan apa ni cukai bukan cukai lah nak lalu tu ada tol lah eh, ada tol lah China punya nak kenakan tinggi-tinggi ya. -tinggi, eh. Jadi mula-mula syarikat daripada Hong Kong tu dah nak jual dah kepada syarikat Amerika ni. Ah dah nak sign MOU dah sebab dia nak beli harga yang menarik ya. Eh. Tapi kerajaan China ni dia dah hidup niat Amerika ni cepat-cepat halang pembelian tu dengan mengarahkan syarikat yang kepunyaan China ataupun JLC China ni lah eh. beli pula saham dua syarikat di Hong Kong tu dan menghalang penjualan saham syarikat tu kepada syarikat Amerika eh saham di um, di pelabuhan uh, di terusan Panama tu eh uh. Uh, jadi ini bukan soal bisnes lah isu uh, uh, isu konflik di Amerika dengan China di Panama ni bukan soal bisnes eh ini soal national interest eh. Uh, sebab China tahu kalau syarikat Amerika kuasai uh, terusan Panama maka syarikat tu akan letak bayaran tol eh, yang gila-gila tinggi ke atas setiap kapal-kapal milik China yang lalu dekat situ lah. Eh. Uh, isu buat uh, isu kapal buatan China ni dan milik China ni satu lagi hal lah Ah uh, yang buatkan Amerika ni menggelupur sebab sekarang ni majoriti kapal dagang kat dunia ni sama ada milik China ataupun dibuat di China eh. Uh, dia industri perkapalan dia uh, dia boleh dia boleh buat 20 kali ganda daripada Amerika eh. Uh, sekarang ni kedua-dua pihak iaitu syarikat Hong Kong ni ah uh, yang yang memiliki saham terbesar di pelabuhan Panama ni eh, dan syarikat Amerika yang nak beli saham tu eh, sedang selesaikan uh, isu tu di mahkamah antarabangsa lah. Jadi isu ni panas eh. Tunggu masa nak meletup sajalah. Ha. Dan keduanya, eh, negara kedua dan negara ketiga yang akan jadi kawasan panas ialah Cuba dan Colombia. Baru-baru eh? ni lepas culik Presiden Venezuela, eh, Trump kata dia mungkin akan serang Cuba pula. Nak tukar Presiden Cuba tu eh. Dan Colombia juga eh. Alasan yang dia bagi biasalah eh. Kolombia ni sarang dadah lah. Cuba pula tak akan maju di bawah presiden sekarang ni. Macam-macam lah eh. Aha. Tapi itu cuma alasan bangsa Trump lah. Kita semua tahulah ada Amerika ni. Biasalah eh. Aha. Sebab sebenarnya adalah juga pasal ekonomi lah eh. Pasal China dah letak dua belah kaki eh, dah di Kolombia ni. Dan Ha, dan Cuba ni ya eh. dia takut lepas ni China dah mula jual senjata pula dekat Cuba dengan Colombia ni ya. Eh. <laughs> Walaupun Rusia ni adalah pembekal senjata kepada Cuba selama ni, tapi kebanyakan senjata yang Cuba ada ni senjata lama dan berbeza dengan Rusia. Ha. Dan uh, China ni tak sama dengan Rusia eh. Rusia dia tak boleh bagi, dia tak boleh jual hutang eh. China boleh jual cara hutang eh bayar ansur-ansur eh. Aha. Kalau tak mampu bayar balik eh ah, boleh bagi aku pelabuhan kat kau macam-macam ya. Eh. Dia dia state own eh. Ah. Jadi itu yang buat Amerika ni risau sebab walaupun China ni buat pelabuhan komersial tapi saiz pelabuhan dan kedalaman pelabuhan-pelabuhan tu eh, ada 37 pelabuhan dan China sama ada dia buat pelabuhan baru ataupun dia besarkan pelabuhan di negara-negara Amerika Selatan ya. Ah, ha, jadi Amerika ni risau eh, sebab walaupun China ni buat pelabuhan komersial tapi saiz pelabuhan dan kedalaman pelabuhan-pelabuhan tu eh, mampu untuk menampung kapal-kapal perang China eh, untuk berhenti repair dan juga isi bekalan eh. Ah ha, jadi pendek kata Pelabuhan-pelabuhan yang China buat tu boleh dijadikan logistik tentera laut China pada bila-bila masa. Ha, itu yang Amerika risau eh. ha. Jadi konflik kepentingan eh di antara Amerika dengan China di Amerika Selatan ni bukan saja di Venezuela eh ha, malah meliputi hampir seluruh benua Amerika Selatan eh. Ah. Ha. ekonomi terbesar Amerika Selatan ialah Brazil. Eh, dan Brazil dah jadi anggota BRICS eh. Apa yang buat Amerika menggelupun ni ialah dia takut lama kelamaan eh satu persatu negara-negara Amerika Latin ni akan masuk BRICS. Ah eh. ha, kalau semua masuk lingkuplah Amerika ya. Eh. Ah dan apa yang panas di Amerika Selatan sekarang ni eh, ada kaitan juga dengan apa yang berlaku di Iran sekarang ni ya. Eh. Ah kenapa eh sebab negara-negara ni semuanya berbaik-baik dengan China. Jadi China terpaksa dia kena buktikan kepada negara-negara Amerika Latin ni supaya jangan takut untuk berbaik-baik dengan China. Ah sebab kalau Amerika kacau, China mampu backup dia orang eh. sebab itulah China ni bersungguh-sungguh nak buktikan ah buktikan yang dia mampu backup negara-negara Amerika Latin ni kalau Amerika kacau dengan defend Iran habis-habisan dengan sistem pertahanan yang paling canggih. Sebab tulah dalam 2 minggu ni hari-hari ya -hari, ah uh, kapal kargo uh, Amerika uh, ni Cina ni bawa peralatan yang paling canggih yang Cina ada untuk pertahankan Iran eh. dia nak tunjuk kepada negara-negara Amerika Latin dan juga negara Amerika Afrika ni kau jangan takut dengan dengan, dengan Amerika ni eh uh, kita buat bisnes eh kalau Amerika kacau aku boleh defend tapi dia kena buktikan uh, dan bukti yang dia kena kena tunjuk ialah di Iran eh. sebab tu Cina ni bersungguh-sungguh nak pertahankan Iran eh. uh, sebab kalau dia berjaya pertahankan Iran eh mana negara-negara lain ni akan percaya ke dia? Okey tak apa Cina boleh backup eh kita boleh berdagang lagi dengan Cina eh. Ah ha, kita boleh bagi dia Korek tanah Korek sini eh buat pelabuhan eh. Dan baru-baru ni yang paling buat Amerika ni menggelupur dalam masa seminggu ni ialah apabila di atas kepala dia Amerika Selatan ni dekat bawah Amerika, dekat atas dia pun dah rapat dengan Cina eh. Ha itu Kanada eh. Kanada pun dah memperbaiki hubungan dengan China yang dah 8 tahun tak baik eh dengan menandatangani perjanjian perdagangan yang besar dengan China eh. Walhal sebab China eh Kanada ni tak baik dengan China 8 tahun ni pun pasal Amerika juga eh. Sebab Amerika dulu tahun 8 tahun lepas suruh Kanada ni tangkap CEO syarikat Huawei di Kanada dan terpaksa uh, ditahan di Kanada bertahun-tahun eh. Ah uh, baru je lepaslah ya. Ah eh. uh, dan niat Trump ni punya mengelupau eh. Ah, mana dia tak melupu eh dekat utara negara dia atas kepala dia Canada dah kamcin dengan China dekat bawah dia negara-negara Amerika Latin semua kamcin dengan China ah, kota sempit tengah-tengah eh -tengah. Ha ni Trump dia kata Trump threatens Canada with 100% tarif if it makes trade deal with China. Dia, dia dia ugut Canada pula eh. Rakan baik dia eh, jiran dia. Kalau kau berniaga dengan uh, dengan China ni, buat trade deal dengan China ni, aku akan kenakan 100% tarif. Kita tengok apa jadi eh. Ha silat-silat China campaign terus join BRICS lagi bagus eh. Kalau Canada join sorry, Canada ni join BRICS lagi bagus eh. Ha, saya rasa tak lama lagi negara-negara Eropah pun nak join BRICS eh. Hungary dah menyatakan kes, uh, keinginan dia nak join BRICS eh. Ha Hungary tu anggota EU eh. Aduh. Ha, Tapi uh, topik ni kita bincang dalam live uh, pasal Canada ni kita bincang dalam live terus ni lah eh. uh, panjang cerita dia eh. Jadi persoalannya sekarang ialah Malaysia eh, bila lagi nak batalkan ART ataupun agreement of reciprocal trade art tu yang sangat-sangat berat sebelah tu eh beberapa hari lepas rakan joget Trump iaitu Anwar Ibrahim eh, dia kata dalam parlimen yang dia akan pujuk Amerika mempertimbangkan untuk ubah beberapa klosa dalam perjanjian tersebut <laughs> apa pendapat tuan-tuan puan agak-agak Amerika nak ubah ke ha? <laughs> ataupun apa pendapat tuan-tuan puan eh? kau tak payah ubah lah kau batalkan sajalah lepas tu nak buat agreement baru kau buat eh? ini dia buat template semua sama saja kau mungkin sign je nak cepat-cepat eh? nak cepat-cepat nak enter frame nak berjoget dengan Trump. eh. Jadi kita tengok negara kecil eh macam Denmark dan Greenland pun melawan bila Amerika cuba nak ambil REE dekat Greenland eh. Walhal dia orang tu dekat je dengan Amerika dan kekuatan tentera Denmark ni bukannya besar sangat eh. Lagi kecil daripada Malaysia eh. Dia punya tentera ada 25000 orang je. Malaysia ada dekat 100000 orang eh. Ha, tapi dia tak sekali-kali nak menggadaikan kedaulatan negara dia orang eh. Tak sekali-kali eh. Aha, jadi apa pendapat tuan-tuan dan -tuan, puan? Adakah kita terus batalkan saja ad tu ataupun nak tukar sana tukar sini ya? Nak ngongek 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 lagi ya. Aha, sila tinggalkan pendapat dan dan dan, dan pendapat tuan-tuan dan -tuan, puan dalam komen ruang komen ya. Aha. Saya rasa salah satu sebab eh, Pakatan Harapan ni akan kalah PIU 16 ni sebab pasal uh, pasal isu isu art ni lah. Eh. nasib baiklah Anwar buka mulut semalam kata ha, ah, jangan buka lah kilang babi tu. Eh. Ha, kalau tidak isu tu pun akan buat dia lingkup dekat Selangor. Eh. <tuh> Betul. Ah, dah sign boleh batal ke? Itu satu soalan yang menarik. Eh. Sebab apa? Eh? Amerika ni banyak batalkan perjanjian. Eh? <laughs> Jadi kita ikut dia lah. Kau senang-senang batalkan perjanjian nuklear dengan Iran semua. Kita pun batal takkan kau nak mahu. Eh? Dia dah set the president. Eh? <laughs> okay. Terima kasih kepada semua yang telah sudi bersama saya malam ni hampir setengah jam. Dan insya Allah esok uh, petang kita akan bertemu lagi insya Allah. Eh? Uh -huh. Assalamualaikum. Bye.